Pernah ada rasa cinta antara. Ani, awak ke? Ayik, awak ke apa sini? Oh, tak ingat. Awak kan Miss Gang, mesti awak jadi cleaner sini ke? Bapa saya telefon banyak kali awak tak akak. Awak tak saya sahaja lah kau. Ayik, saya minta maaf banyak deh. Saya sibuk lah ni, saya tak ada masa nak layan awak. Dengar tu, dia busy. Ada masa nak layan. Ani, siapa jatuh ni? Awak ada bengi apa-apa kau? Awak nak tahu sangat? Okey, untuk pengetahuan awak, jatuh ni lah weh bakal tunai saya. Ayik, awak ingat saya nak sangat kau kawak? Ya nak my taste lah. Dah lah pakai serebeh gini. Ani, saya tahu saya serebeh gini. Tapi saya cuba sedaya upaya untuk alaki awak. Saya tahu saya tak semewah dengan bakal tunai awak tu. Tapi awak kena ingat dah. Kemewahan itu tak menjanjikan orang itu setia. Jaga sikit mulut-mulut. Awak, biarlah dia dengan kehidupan dia. Jomlah, kita pergi. Kini tinggal kenangan, ingin ku lupakan semua tentang dirimu. Namun tak lagi seperti dirimu, oh kekasih. Hello Anis. Hello. Saya ada nak ayat benda kau ni. Eh weh, saya rindulah kau. Awak nak ayat ke apa? Ha, saya tahu mesti awak nak ajak saya tu buat shopping ke? Ni, dengar bagi-bagi hok saya pernah belanja awak dulu tu. Saya nak awak ganti balik yang duit tu. Lagi satu, untuk pengetahuan awak lah ya. Hubungan kita ni setakat ni jelah eh. Sebab saya ada calon isteri pilih ibu saya tu. Dan saya tak akan kahwin lah dengan perempuan materialistik macam awak ni. Eh? Weh. Tapi. Hello? Aduh. Aku nak bayarkan duit dia. Alah aku tak ada kicau. Masa jatuh tak guna. Betul lah gapoh ayo ayat sebelum ni. Kemewahan tidak menjanjikan kebahagiaan. Jauh kau pergi meninggalkan diriku. Di sini aku merindukan dirimu. Assalamualaikum bos. Saya cari interview hari ni. Salam. Duduk. Terima kasih bos. Ani Amali. Eh, Ayik, awak kerja sini kau? Sekejap. Mak apa berubah dulu ni, tak serupa dulu. Ya ni, ni dah diri saya hotline ni. Dengan kata-kata awak dulu, saya cabar diri saya dan saya bangkitkan semangat saya untuk menjadi seorang yang berjaya. Ni Ani, apa awak main sini? Awak cari kerja, tak cukup lagi kau kemewahan lelaki kesayangan awak tu. Ayik, sebenarnya dia dah tinggal saya. Lepas tu, dia minta saya bayar balik duit yang dia pernah belanja saya selama ni. Saya sedar, Ayik. Saya terlalu memilih kemewahan. Sedangkan, saya lupa diri bahawa keikhlasan seorang lelaki yang saya dan cinta saya. Tolonglah, Ayik. Bagi saya perlu bayar kedua. Ya, gini ni. Saya dari dulu sampai dan berusaha untuk ahlaki awak. Dengan bermodalkan design JX ni, saya berjaya untuk menjadi CEO di company ni. Tapi Ayik, dalam banyak-banyak produk, apa awak pilih baju JX ni?
Untuk pengantar awak, kita boleh jaga kualiti kain dengan desain macam awak tengok yang belakang tu. Itulah desain yang kita boleh telah keluarkan. Kita boleh jaga kualiti kain dengan harga untuk customer kita boleh. Tak apa. Waktu saya akan cerita ke detail ke awak lepas ni. Gini, saya terima awak kerja sini tapi dengan satu syarat. Awak kena ingat deh, jangan sesekali awak hina sekecil-kecil usaha orang tu. Walaupun untung dia tak seberapa, tapi itulah detik perjalanan dia untuk berjaya. Dan kalau awak ingin bahagia, dahulukan kejayaan, insyaAllah kemahiran akan muncul. Pernah ada rasa cinta.